Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Iskandar Zulkarnain bin Adamul Haza, pelajar tahun ketiga jurusan Kejuruteraan Awam di Fakulti Kejuruteraan Universiti Putra Malaysia. Sedikit fakta yang menarik tentang diri saya, saya merupakan seorang yang sangat aktif, berwatakan menarik dan mempunyai nilai kepimpinan yang tinggi. Jawatan saya di Universiti Putra Malaysia, saya merupakan seorang presiden bagi Majlis Perwakilan Kolej Kediaman di Kolej 10, dan jawatan kedua di Universiti Putra Malaysia ialah saya merupakan seorang timbalan Nanyang Perpetual untuk Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Pelibatan saya di Universiti Putra Malaysia daripada Ogos 2018 hingga September 2019 merangkumi pelbagai inisiatif dan program yang telah saya rangka. Terdapat 63 program yang telah saya anggotai dengan pelbagai jawatan di dalamnya. Pelibatan saya dalam dunia kepimpinan tidak asing daripada sekolah rendah sehinggalah ke peringkat universiti. Pada pendapat saya, nilai kepimpinan ialah apabila seorang itu boleh mengetengahkan diri dengan membawa satu matlamat dengan idea dan konsep yang jelas. Idola saya dalam dunia kepimpinan ialah Presiden Recep Tayyip Erdogan, iaitu Presiden Turki. Beliau telah membawa era politik Turki ke arah sesuatu yang lebih baik. Harapan saya kepadanya amat berhormat, Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad, agar sentiasa sihat sentiasa untuk membawa Malaysia baharu ke arah lebih progresif, berdaya maju dan mapan dan mampu menandingi dunia luar. Prinsip dan falsafah yang saya pegang sepanjang saya menjadi pemimpin ialah saya akan melaksanakan suatu tanggungjawab dan tugas itu dengan sepenuh iltizam dan semangat, dan selebihnya saya akan menyerahkannya kepada Allah SWT. I will do the best and that Allah will do the rest. Sekian daripada saya, selamanya berilmu berbakti. We love UPM.